في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن، واجعله لنا إمامًا ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منهما نسينا، علمنا منهما جهلنا. وارزقنا تلاوته اناء الليل واطراف النهر واجعله لنا حجه يا رب العالمين اللهم افتح لنا فتح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم قال مصنف رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلمه وبكتابه في الدارين <سؤالك> اللهم آمين يا رب العالمين <سؤالك> وبعد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم برسبدة بشر المؤمن في وجهه وحزنه في قلبه مقصودة kegembiraan orang mukmin itu berada di sementara kesedihannya berada di dalam hatinya ini adalah sebagai petanda akan kekuatan jiwa mereka iaitu mereka mampu untuk menampakkan kegembiraan di wajah mereka sebaliknya mereka juga mampu untuk menyembunyikan kesedihan dan kesusahan antara mereka dengan Allah Orang mukmin itu banyak bersedih, banyak berfikir, banyak menangis dan sedikit tertawa. Karena itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La راحة lil غير ghairu liqa'i rabbih azza wa jalla." Maksudnya, tiada kegembiraan bagi orang yang beriman kecuali bertemu dengan Tuhan Azza wa Jalla. Orang mukmin itu menutupi kesusahannya dengan kegembiraannya. Secara tegasnya, orang mukmin itu sentiasa bersikap dinamik dalam menc mencari keperluan hidupnya sementara batinnya sentiasa bertafakkur kepada Allah zahiriahnya zahiriahnya untuk keluarganya sementara batiniahnya adalah untuk Tuhannya tidak dibukakannya rahsia hatinya kepada ahli keluarganya anaknya jiran tetangganya, pembantunya, maupun kepada sesiapa jua pun daripada makhluk ilahi, selalu terngiang di telinganya sabda Rasulullah SAW yang berbunyi, Ista'inu ala umurikum bil kitman. Maksudnya, mintalah pertolongan atas semua urusanmu dengan cara tersembunyi ia sentiasa menyembunyikan apa-apa yang berlaku ke atasnya jika ada sesuatu yang mendesaknya atau mulutnya telah sempurna dengan suatu kalimah maka ia mengalihkan permasalahan yang sedang dihadapinya itu dengan meng menggantinya menutupi apa yang nyata daripadanya dan mengemukakan alasan terhadap apa yang nampak daripadanya Wahai hamba, jadikanlah aku sebagai cerminmu. Jadikanlah aku ini sebagai cermin hati dan batinmu. Cermin semua amal dan perbuatanmu. Mendekatlah kamu kepadaku. Kerana kamu akan dapat melihat apa yang ada di dalam jiwamu. Yang kamu tidak mampu melihatnya apabila kamu berada jauh daripadaku. Aku. Jika kamu mempunyai keperluan dalam agamamu, maka kembalilah kamu kepadaku, kerana aku tidak akan menggelincirkan kamu daripada agama Allah. Aku mempunyai kemahuan yang keras untuk kembali kepadanya. Aku telah mendidiknya dengan tangan yang dingin tanpa melalui jalan kemunafikan. Tinggalkanlah duniamu di rumahmu dan mendekatlah kamu kepadaku kerana aku telah bermukim di gerbang akhirat diamlah kamu di sisiku dan dengarlah ucapanku serta amalkanlah ia sebelum kamu mati lingkaran kekhawatiran kepada Allah begitu juga dengan ketakutan jika engkau tidak merasa takut kepadanya maka engkau tidak akan merasa aman di dunia dan di akhirat Ketakutan yang bersumber daripada Allah merupakan perwujudan daripada ilmu pengetahuan. Kerana itu Allah berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innama yakhsyallaha min ibadihi ulama Sesungguhnya orang yang paling takut kepada Allah di kalangan hambanya ialah para ulama. Surah Al-Fatir ayat 28 dan setiap tidak akan takut kepada Allah. Alhamdulillah tumpah alhamdulillah kita panjatkan syukur kepada Allah setinggi-tingginya. Karena pada malam yang berbahagia ini sekali lagi kita berimpun untuk uh, pengajian secara mingguan kita dengan menggunakan merujuk kepada kitab kita Al-Fathur Rabbani karya Maulana Mursyid Syekh Abdul Qadir Jailani rahimallahu taala. Mudah-mudahan perhimpunan kita mendapat rahmat Allah dan mudah-mudahan juga Allah Subhanahu wa taala membukakan kepada kita pintu ilmu dan kefahaman. Ya, pintu ilmu dan kefahaman khususnya terkait dengan rohaniah, terkait dengan hal rohaniah. Ya. <coughs> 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 Kerana hal rohani itu menuntut kita faham dan kita merasakan. Nah, dia tidak sama dengan hal jasmania. Kalau hal jasmania itu boleh ditunjuk-tunjuk, misalnya kan? Tapi hal rohani ini menuntut kita faham. Nah, di sanalah kenapa kita perlu kepada pertolongan Allah taala untuk memberi kita faham dan perlu kepada pertolongan Allah Subhanahu wa taala untuk memberi kita rasa dan merasakan. Ya, jadi kita berdoa. Mudah-mudahan Allah melimpahkan itu kepada kita. Nah, lebih-lebih lagi kita kita bercakap ataupun kita berbincang daripada teks Maulana Mursyid kita ini pada majlis kelima. Di mana majlis kelima ini kalau kita sandarkan kepada dasar-dasar uh, asasul usul kita nah dia terkait dengan bagaimana untuk sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi persoalan bagaimana nah di sana ada metod, di sana ada cara, di sana ada kaedah yang perlu kita teliti, yang perlu kita fahami, ya. Terkait dengan persoalan bagaimana. Nah, justru bagaimana itu menuntut kepada kita melihat metodnya, melihat caranya, melihat kaedahnya. Nah, ada pun metod, cara atau kaedah, hal yang sama, hanya difahami, diketahui oleh orang-orang yang telah melaluinya dan merasakannya. Orang yang tidak pernah melalui dan merasakan, tidak tahu mau cerita macam mana. Tengok kan? Nah, orang yang telah melalui dan merasakannya itu, adalah orang-orang yang mengikut baginda Nabi SAW. Orang-orang yang mengikut jalan baginda Nabi SAW jalan nah itu terletak pada istilah tarikat orang-orang yang mengikut tarikatnya Nabi SAW nah orang inilah yang akan merasakan nah mudah-mudahan kita termasuk di kalangan orang-orang yang mengikut tarikat Nabi SAW jalan Nabi SAW yaitu jalan rohaniah dan jalan jasmaniah dan kedua-dua jalan inilah yang akan menyampaikan kita kepada sempurna hubungan dengan Allah SWT ataupun berdasarkan kepada topik majlis kelima ini menyebabkan kita menyintai Allah dan Allah menyintai kita. Okey. Nah, Alhamdulillah. Jadi malam ini kita sambung lagi setelah kita di dia apa dibimbing oleh Maulana Mursyid kita dengan berbagai-bagai andaian, berbagai-bagai muhasabah. Berbagai-bagai Analogi uh, Yang mudah-mudahan mampu untuk menghidupkan Mampu untuk menghidupkan <coughs> <coughs> Mencelikkan ya? Mampu untuk menghidupkan <coughs> Akal dan hati kita Dan kemudian mencelikkan akal dan hati kita itu itu kalau kita dasarkan kepada kebanyakan perkataan ulama kalau kita dasarkan kepada Imam Ghazali uh, menghidupkan akal kita dan menyihatkan akal dan hati kita itu kan nah itu Imam Ghazali rahimahullah taala tapi kalau kebanyakan ulama menghidupkan akal kita dan mencelakkan ya hidup satu hal celik satu hal akal yang mati akan membawa kepada hati yang mati Akal yang hidup akan membawa kepada hati yang hidup. Nah, lebih penting daripada hidup itu celik. Dapat melihat. Nah, itu. Ya. Dapat melihat untuk memahami dan merasakan. Nah, jadi... Uh, uh metod ataupun... Kaedah yang digunakan oleh musannif ini ya. Memberikan motivasi kepada kita. Memberikan... Nah, ada kalanya sifat itu konfront sifatnya itu seperti menuduh-nuduh kita begitu. Okay? Nah, ini semua tujuannya adalah untuk mencetuskan yang kita sebutkan tadi akal kita mencetuskan hati kita supaya hidup dan melihat hidup dan nampak nah, itu okey sebagai contoh nah dia dia menyebut tentang tentang apa bersahabat dengan orang yang tolol itu nescaya ketololannya akan menular kepadamu nah ini bentuk-bentuk konfront kan supaya kita Berhati-hati. Nah, Begitulah hal-hal yang lain. Ya, Walid perhatikan kebanyakannya Musanif menggunakan metod itu. Metod konfran supaya kita berfikir. Sehingga malam ini kita sambung. Ya. Sambung kata Musanif rahimahullah ta'ala. Ya, alangkah kuatnya mereka dalam memerangi dan menundukkan hawa dan nafsu. Dan ini siapa ini? Ini orang-orang yang beriman. Orang-orang ya, yang beriman... Uh, secara umum disebut orang-orang yang beriman ya. Tetapi lebih halus daripada itu adalah orang-orang kerohanian Jadi beriman di situ kita masukkan perkataan yang lebih dominan ya. Alangkah bagusnya kedudukan dan keadaan orang-orang yang beriman Dan orang-orang kerohanian Kerana beriman itu sendiri pun ada tahap-tahapnya Ya kan? Okay. Ada orang beriman umum saja. Ada orang beriman dia dia mempedulikan kerohanian. <coughs> Ini tidak lari dengan dengan firman Allah Subhanahu wa taala. Ya. Ada firman Allah Subhanahu wa taala yang menyebut perbezaan orang-orang yang beriman itu. Okey. <laughs> Jadi musannif cuba menerangkan kepada kita tentang katanya alangkah bagusnya kedudukan, kedudukan artinya tahap Ya. Keadaan artinya hal. Kedudukan artinya makam. Nah, boleh saya jadi sebut itu. Kedudukan artinya makam dan keadaan artinya hal. Ada dua hal. Hal rohaninya, hal jasmaninya. Mereka eh, orang yang beriman, orang yang beriman ai eh, apa tadi? kerohanian, orang kerohanian ya. Nah, orang kerohanian dalam segala bidang. Betul. Ini pun kita sebut sudah. Segala bidang berarti segala aktiviti dalam kehidupan mereka. Kalau mereka berniaga, mereka orang beriman, mereka orang kerohanian, mereka akan menjadi bagus. Mereka akan menjadi baik. Kalau mereka bekerja, mereka orang beriman, mereka orang kerohanian, mereka akan menjadi pekerja yang baik. Nah begitu. Kalau mereka berdagang, Nah, mereka orang yang beriman, mereka orang orang kerohanian, nah mereka akan menjadi pedagang yang baik. Yang baik menurut Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Ya, yang baik menurut syariat Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Nah, itu. <coughs> <coughs> Jadi di sini kita menunjulkan beriman dan uh, orang kerohanian. Kenapa ya? Kerana Uh, orang kerohanian itu berasing, terasing. Kerana kerohanian itu datang kemudian selepas beriman. Faham Jul? Nah itu. Jadi uh, Walid mau menyatakan bahawa kerohanian itu adalah sesuatu yang kita bawa dalam diri kita setelah kita beriman. Nah ini bererti ada orang yang beriman yang tidak dia tidak membawa kerohanian. Fahamkah? Ha nah, itu. Walaupun kerohanian itu adalah walaupun iman itu di dalamnya ada kerohanian tetapi mereka mereka tidak membawa metod-metod kerohanian. Nah mereka mungkin-mungkin mereka lebih cenderung kepada metod ibadat begitu saja kan? Okey. <tuh> Jadi katanya alangkah kuatnya. Ah, Di situlah gambaran orang beriman campur dengan orang kerohanian. Alangkah kuatnya mereka. Alangkah kuatnya mereka. Mereka mana? mereka orang yang beriman dan orang kerohanian. Ya. Dalam memerangi. Nah, sebab itu disebut orang kerohanian yang memerangi itu adalah orang kerohanian. Yang beriman itu umum saja kan? Ha. Nah. Alangkah kuatnya mereka ai orang beriman dan orang kerohanian dalam memerangi dan menundukkan hawa nafsunya. Jadi kalau orang beriman itu fasik pun masih beriman, sedangkan orang fasik tidak ber, tidak berusaha, tidak memerangi, menundukkan hawa nafsunya, lihat kan. Oleh yang demikian, nah ini kita belajar sudah tentang memerangi dan menundukkan hawa nafsu ini kita belajar sudah. Ya selalu saja kita menyebutkan betapa pentingnya kita menundukkan dan memerangi hawa nafsu kita supaya hawa nafsu kita itu tidak mempengaruhi kita. Ya you kan? Know? Itu penting itu. Nanti datang Ramadan, Allah SWT takdirkan Ramadan itu satu bulan untuk kita melatih yang sisi lainnya memerangi hawa nafsu kita satu bulan. Dalilnya apa? Dalilnya dengan keluar daripada Ramadan itu kita menjadi orang yang bertakwa. Kita menjadi orang yang ada di dalam diri kita sembilan sifat mukmin. Betul kan? Dalilnya tahu tak? Mimi. Ha? Nah betul apa dalilnya itu? Betul? Apa dalilnya Mizi? Ha? Syahrul Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran itu turun Quran. Apa dalilnya? Nah, no, mau jadi ustaz tidak ingat dalil. Apa dalilnya rentau? Dalil Allah mentakdirkan Ramadhan untuk menjadikan kita orang yang bertakwa, yang boleh menjadikan kita orang yang bertakwa. Ah, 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 tercari-cari saja. Apa? Nah, cari ya, hafal ya, mesti diingat itu dari dalil mudah itu. Okey. Boleh teruskan saja. Nah, jadi dalam dalil itu Allah menyebut tentang menjadikan kita orang yang bertakwa. Berarti Ramadhan itu akan melatih kita untuk menjadi orang yang bertakwa. Nah, ada pun orang yang bertakwa itu adalah orang yang berjaya membersihkan rohaniahnya daripada kotoran-kotoran yang terdorong, yang didorong oleh hawa nafsu dan metodenya adalah memerangi dengan dia memerangi uh, kecenderungan nafsu. Ya, nah, itu. Okey. Oleh yang demikian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda terkait dengan orang beriman dan kerohanian, orang beriman dan orang kerohanian itu. Ya. Terkait dengan hal itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Bishrul mu'mini fi wajhih wa huznuhu fi qalbi. Kegembiraan orang Mukmin itu berada di wajahnya. Nah, kegembiraan orang Mukmin itu berada di wajah wajahnya. Maksudnya orang Mukmin ini dia wajahnya sentiasa gembira saja. Maksudnya begitu. Eh? Sementara kesedihannya berada di dalam hatinya. Seluruh kesedihan akan tersembunyi, akan tersimpan di dalam hati. Nah, itu maksud. Kenapa begitu? Kerana orang yang beriman itu dia tidak ada yang lebih besar. Tidak ada yang lebih besar padanya selain daripada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. itu orang mukmin. Ya. Tidak ada yang lebih besar, tidak ada yang boleh mengatasi hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. itu orang mukmin dan orang kerohanian. Berbeza dengan orang-orang yang bukan mukmin, orang yang mukmin juga tetapi luar daripada kerohanian. Orang mukmin yang luar daripada kerohanian, nah itu keadaannya mungkin dia masih lagi membesarkan sesuatu yang selain hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham enggak? Hmm. Isteri tidak akan mengamuk Bahawa suami menikah lagi kalau dia melihat itu adalah hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ada kaitan dengan Allah Swt. Tapi apabila dia tidak melihat itu sisi hubungan dengan Allah, nah dia akan mengamuk. Dia tidak peduli bah. Allah benarkankah? Allah tidak benarkan? Macam ke? Dia mengamuk pagi petang siang malam. Dia tidak peduli lagi shirikah, khurafatkah, mortatkah. Dia tidak peduli lagi. Nampaklah. Nah itu wali kasih contoh ya. Bukan wali mau menikah. Wali tidak mau menikah sudah. Aku kasih contoh saja. Kecuali orang meminangku. Bah. Ah itu cerita lain ya. Kasih contoh saja. Faham tak? Nah, begitulah hal-hal yang lain. Begitulah hal-hal yang lainnya. Nah, nanti orang perempuan marah kita. Itu contoh perempuan saja. Lelaki tiada sama saja. Ketika isterimu tengah bagus-bagus, tiba-tiba perangainya jadi tidak elok. Tiga bulan dia bagus saja. Setahun dia bagus saja. Tiba-tiba perangainya jadi satu macam. Nah, itu adalah ujian bagimu. Ada yang tidak kena. Gitu kan? nah, kau perlu merasakan begitu. Jelas Mizi, ya, ada sesuatu yang tidak kena mungkin terkait dengan imanmu, terkait dengan doamu, terkait dengan apa. itu contoh. Jelas ya? Jadi, poin walid tadi adalah orang yang beriman dan orang kerohanian melihat hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala itu lebih besar daripada segala-galanya. Nah, justru itulah apapun yang dihadapinya tidak akan menggugat hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham kan? Apa pun yang dihadapinya. Berbanding dengan orang yang tidak melihat hubungan Allah, hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala itu lebih besar daripada segalanya. Jelas ya? Nah, itu satu hal yang pasti. Satu hal yang pasti mizi. Ya mungkin sekarang kita tidak nampak, kamu tidak nampak tapi sampai satu masa kau akan melihat sendiri. Uh, betapa hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala itu sekiranya dibesarkan, diagungkan, yang lain-lain menjadi kecil saja. kan? Baik kita, baik siapapun. Tetapi jika hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala itu dipandang kecil, dipandang rendah, dipandang remeh, nah hal-hal yang sebaliknya itu akan menjadi besar. Boleh paham enggak? Nah, sebab itulah orang jadi syirik sebab sakit. Paham tak? Sakit kena penyakit kemudian nanti dia begitu begini akhirnya jadi sirik misalnya nah kenapa karena dia tidak melihat hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala itu lebih besar daripada sakitnya dia melihat sakitnya itu lebih besar daripada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala apa betul No, pergi jumpa dia dukun-dukun bilang kena buat begitu buat begini nah mula terlibat dengan khurafat-khurafat sudah khurafat ha sembelih ayam putih ambil darahnya ayam diletak di pokok itu begini begitu begini ya kan Nah, macam-macam jadi. Kenapa begitu? Kerana uh, dia tidak melihat sisi hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala itu lebih besar, lebih penting daripada yang lain. Jelas ya? Jadi siapa yang melihat hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala itu lebih besar, lebih penting? Nah, orang kerohanian yang melihat itu. Orang beriman secara umum belum tentu dia melihat itu, betul? Ah itu perbezaan yang perlu kita jelas perlu kita nampak secara ilmu. Ya. Sebab itulah pentingnya. Pentingnya apa? Pentingnya kerohanian. Pentingnya ilmu kerohanian. Baik. Jika tidak, kita terus-terus sirik -terus saja kan? Terus-terus rusak saja. Mudah-mudahan Allah pelihara kita. Okey. Jadi hadis ini Sabda Nabi SAW ini menyebut secara langsung kegembiraan orang mukmin itu berada di wajahnya. Kenapa wajahnya wajahnya uh, apa ya menunjukkan kegembiraan sedangkan kesedihan itu berada dalam hatinya sedangkan hatinya sedih. Nah, kerana selama menghubungkan diri dengan Allah, yang buruk yang buruk itu tetap baik baginya. Selama ada hubungan dengan Allah SWT, yang tidak elok itu tetap bagus baginya. Faham tak? Nah itu. Sakit Alhamdulillah ini yang muncul nanti Sakit pun Alhamdulillah Sihat Alhamdulillah Susah Alhamdulillah Senang Alhamdulillah Semuanya Alhamdulillah Suami menikah lagi Alhamdulillah Nah, Tidak ada yang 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 kelupur-kelupur mengamuk-mengamuk Contoh kan Pak Mizi oh, gitu. nah, Bini menikah lagi pun Alhamdulillah juga Pak Ya betul Aku janda aku menikah aku Alhamdulillah saja Betul Pak Ha, kurang-kurangnya anakku ada ayah apa, menjaga. Tidak mungkin dia nanti mem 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 membiarkan anakku gitu kan. Nah, ha. tinggal dia tidak minta gaji daripada aku. Kalau dia minta, "Ustaz, aku mau gaji kerana aku menikah dengan janda kau. Anak kau aku jaga, aku mau gaji, aku bayar gaji ba." Oga. Okey. Tidak bagus lagi kah? Bagus kan? Nah. Hmm caranya. Okey. Gunakan <coughs> kata musonif. Ini adalah sebagai petanda akan kekuatan jiwa mereka. Nah, berdasarkan kepada hadis ini, berdasarkan kepada apa yang boleh sebutkan tadi, ini sebenarnya petanda. Petanda ya bukan ar, ya. tidak perlu perkataan ar. Petanda, petanda, sign. Petanda akan kekuatan jiwa mereka. Kekuatan jiwa. Apa maksud kekuatan jiwa? Maksudnya kekuatan rohaniah dan jasmaniah mereka. Hmm. Dari orang-orang beriman serta orang-orang kerohanian. Nah mereka mempunyai kekuatan jiwa. Kekuatan rohaniah dan jasmaniah. Rohaniah mereka kuat. Nah jasmaniah mereka kuat. Nah tandanya sentiasa apa ya gembira saja di wajah mereka dengan maksud mereka tidak pernah merasakan uh, apa uh, tidak pernah nampak kesedihan di wajah mereka dengan apa yang mereka hadapi selama mana berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala ya okey ini adalah sebagai petanda akan kekuatan jiwa mereka dan kekuatan jiwa itu sangat diperlukan oleh kita. Ya, di keadaan apapun, di situasi apapun. Nah, kita sangat perlukan kekuatan jiwa. Tanpa kekuatan jiwa, nah kita terpengaruh saja dengan dengan telefon saja kita terpengaruh sudah. Ya kan? Nah, semuanya terkait dengan kekuatan jiwa. Ya, kemudian kita maknakan kekuatan jiwa itu dengan kekuatan rohaniah dan jasmaniah. Nah, kita sangat perlukan kekuatan jiwa. Jiwa kita sangat tidak kuat bah. Hal kecil-kecil saja kita Nah kita Lebih-lebih lagi kita bercakap tajuk kita Hal yang yang remeh temeh kecil-kecil saja Kita sudah jauh dengan Allah SWT Nah itu gambaran-gambaran jiwa kita sangat tidak kuat Faham Izi? Nah Mama kita tidak kasih duit saja Minta dia 200 dia tidak kasih saja Kita subuh pun tidak bangun solat Contoh saja bah, Tidak ada kena dengan yang hidup maupun yang telah mati Nah, kenapa kita tidak bangun solat subuh? Mama aku tidak kasih, aku mau, aku mau 200, dia tidak kasih. Misalnya. Nah, itu saja hal. Dan contoh juga kan? Nah. Kadang-kadang susah hati sikit saja. Awet yang kita syok dengan dia itu ada orang lain saja. Nah, kita pun susah hati macam ayam berak kapur sudah. Duduk saja di pintu pondok itu macam ayam berak kapur. Saja. Orang semayang asar kah? Orang semayang zuhur kah? Dia tidak, buat, tidak tahu saja. Nah, contoh. Nah, kan? Nah, hal itu remeh temeh sangat. Ma. Sangat remeh temeh. Nah, kenapa begitu? Nah, kerana tidak ada kekuatan jiwa. Ya. Yang maknanya tidak ada kekuatan rohaniah dan tidak ada kekuatan jasmaniah. Nah, yang tidak ada kekuatan rohaniah itulah. Kalau wali contohkan tadi, dengar kau mau menikah seorang lagi. Tiga bulan dia mengamuk. Ah, ha? Nah, betul bang. Betul kali nak? aku contohkan saja apa. Tidak ada kena mengena yang hidup maupun telah mati. Okey. Sebelum menikah dia warning kau siap-siap sudah. Kau jangan menikah lagi. Kau menikah dengan aku, aku menikah dengan kau, kau jangan menikah lagi. Kau menikah lagi, aku potong kau punya bebet itu. Dia warning kau siap-siap sudah. tahukah kah? Ha, itu itu gambarannya, Walid memberikan gambaran untuk menilai melihat pemaknaan kekuatan jiwa. Nah, jadi kesimpulannya umat sekarang, umat sekarang ya, termasuk kita semua mungkin-mungkin berada di dalam keadaan yang jiwa yang tidak kuat sudah. Umat berada di dalam keadaan jiwa yang lemah. Nah, betul. Sungguh lemah jiwa umat sekarang. Orang hina agama kita kita masih lagi tidak ada rasa apa-apa pun. Nah ini baru kemarin kau boleh tengok penghinaan dalam filem pula buat filem ya. ada filem yang menghina Allah masyaallah tabarakallah Okey nah itu contoh saja inilah sebagai petanda akan kekuatan jiwa mereka siapa yang kuat jiwa ini orang beriman dan ahli kerohanian orang beriman dan orang kerohanian nah mereka mempunyai kekuatan jiwa sebab itu dalam kajian mengatakan apa kekuatannya sahibul badar yang berperang dengan tentera musyrikin seramai berjumlah seribu orang dengan kekuatan yang cukup sempurna senjata dan sebagainya. Sedangkan sahibul badar itu yang mempunyai pedang tidak sampai seratus orang. Yang lain-lain itu apa ya pelepah tamar, kayu-kayu tajam dan sebagainya saja. Nah, ditakhrifkan daripada ayat Allah Subhanahu wa taala bahwa sahibul Badar itu kekuatannya adalah kekuatan jiwa. Jiwa mereka kuat. Rohannya mereka kuat. Nah, maka Allah menurunkan, menurunkan pertolongan. Eh, dalam Al-Qur'an Allah menyebutkan itu. Ya. Eh, macam mana? Laqad nasarakumullah. Laqad nasarakumullah hubi Badrin wa antum adillah. Itu ayatnya sungguh Allah telah menurunkan pertolongan kepada sahibul badar sedangkan pada mereka itu pada ketika itu mereka mereka rasa down sudah rasa rendah sudah Allah menurunkan pertolongan kenapa kerana kekuatan rohaniah maka hal itu akan berlaku sampai hari kiamat jika rohaniah kita kuat kan ya, disebut jiwa di sini ya jika kekuatan jiwa jika jiwa kita kuat dalam berhubungan dengan Allah maka pertolongan Allah SWT itu akan turun dan turun dan turun sampai bila-bila masa pun faham tak? nah itu jadi disitulah kepentingannya kepentingannya kita untuk membina membangun dan menguatkan rohaniah kita nah tidak ada jalan lain melainkan kita terlibat dengan kerohanian nah itu nah ketika kita terlibat dengan rohaniah kerohanian kerohaniahan atau berrohaniah di sana ada metodenya, ada caranya. Okey. Dan langsung tidak langsung siapa-siapa yang menjadi murid walid terlibat dengan kerohanian sudah. Sedikit sebanyak. Okey. Kemudian katanya, iaitu mereka mampu untuk menampakkan kegembiraan di wajah mereka. Nah, sebagai tanda kekuatan jiwa mereka itu, mereka mampu untuk menampakkan ke kegembiraan di wajah mereka. Ini orang-orang orang-orang beriman dan orang-orang kerohanian. Nah, sebab itulah kalau kita baca sejarah, sirah Para sahabat pun kadang-kadang menderita ketika kemarau, gitu kan? Miskin, tidak cukup makanan dan sebagainya, tapi mereka tetap gembira. Kalau kita baca sejarah Sayyidina Ali karramallahu wajah. Sayyidina Ali pernah dihantar untuk menjaga perbatasan 6 bulan dalam riwayat mengatakan 6 bulan pulang dia ke rumah ya uh, bekalan makanan telah pun habis bekalan makanan yang di apa yang di di stok ya disimpan untuk kegunaan isteri dan anaknya habis seminggu sudah nah ketika dia pulang di rumah bertanya dia kepada isterinya Sayyidina Fatimah radhiyallahu taala anha binti Rasulillah anaknya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ada apa-apa yang boleh ku makan Bertanya, wahai suamiku yang ada hanya air saja Dan kami seminggu sudah tidak makan Ada riwayat mengatakan tiga hari sudah Kami tidak makan Kami maksudnya istrinya Fatimah dan anaknya Hasan dan Hussein Cucunda bagi Nabi SAW Tiga hari sudah tidak makan Nah ketika itu kemarau Hasil-hasil ya, kurma pun habis Tiada sudah Nah Sayyidina Ali mengatakan Alhamdulillah jika begitu biarlah aku keluar cari rezeki dulu Dia keluar Keluar dia pergi ke satu tempat, berjalan satu wadi mencari kurma-kurma kering yang gugur. Jika ada. Kadang-kadang kurma itu ada, ditertimbus oleh pasir. Ya kan? Nah itulah uh, penceritaan yang ada di dalam tarikh ibn Khaldun, tarikh ibn Hisham. Nah, jadi mereka akan, apa ya, di bawah pun kurma itu mereka akan cari cari Nah Sekiranya ada di bawah timbunan, mereka akan ambil bang, untuk makanan. Kurma-kurma uh, liar itu. Nah, Sayyidina Ali melakukan hal yang sama. Nah, dia mendapati ada riwayat mengatakan tujuh biji kurma dan ada riwayat mengatakan empat biji sahaja. dia dapat kurma itu, dia pun pulang. Nah, dalam perjalanan, tiba-tiba berjumpa dengan orang yang sama saja keadaannya, aku lapar, aku perlu kepada makanan. Nah, dia pun melihat, dia mendapat makanan itu. Dan nah, dia pun kasih sedekah kepada orang. Jadi, direngkaskan cerita sampai dia di rumah, Maka bertanyalah si istrinya, wahai suamiku, apakah ada makanan untuk anak kita? Katanya tadi ada. Tapi aku jumpa dengan orang yang lebih memerlukan daripada kita. Nah, aku sedekahkan kepada dia. Apa jawab istrinya Fatimah? Alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah menjadikanmu ahli syurga. Dan menjadi kami sekalian juga ahli syurga bersertamu. Nah, itu jawabnya Fatimah radhiyallahu ta'ala anha. Nah, kalau isteri sekarang, nah kau contohkan mizi. Kau dramakan macam mana isteri sekarang. Ha? Kau tidak kasi dia duit untuk bayar top up telefon saja. Tahu Bukan cerita makan, cerita top up telefon saja. Kau tidak kasi dia duit, dia mengamuk, dia bilang bangla lebih bagus daripada kau. Betul kah? Nah. Pamran tahu Nah, cuba kau dramakan nanti. tau. Nah. Cuma nak cuba kau dramakan tengok. Nah, kau kau tidak tidak ada duit. Bang, mau duit buat apa? Aku mau beli KFC. Nah, aku tidak ada duit ni. Mana ada duit ada RM10. RM10 ringgit. Ringgit mana cukup mau beli KFC? Nah, kau pun kita makan ikan masin saja. Mama aku, ayah aku tidak pernah kasih aku makan ikan masin. Menit sejak menikah dengan kau, hari-hari makan ikan masin saja. Nah, dia kasi, kau duit. Ha? Mau itu Allah, Masya Allah. Nah, nanti kita pun tidak boleh cakap lebih-lebih. Kalau kita cakap lebih, dia orang cakap. Kami pun boleh jadi macam Fatimah dengan syarat. Abang jadi seperti Sayyidina Ali. Nah, dia cakap begitu, kita jemba kan? Nah, kita jangan cakap lebih-lebih. Kita ambil pengajaran saja. Okey. Okey. Nah, yang penting dari penceritaan tadi, dari penceritaan tadi menampakkan Sayyidina Fatimah gembira saja buat dia. Betul kan? Walaupun tujuh hari sudah minum air saja. Cara makanan itu. Nah, lebih-lebih lagi parah. Suaminya tadi dapat makanan. Kenapa tidak buat pulang kepada anak-anak? Kenapa kau sedekahkan kepada orang lain? Dia tidak pertikai Pak. Alhamdulillah saja dia. Mudahan Allah memasukkanmu ke dalam syurga dan menjadikan kami mengikutmu masuk ke dalam syurga. Nah, begitu saja apa dia? Tidak marah, tidak mengamuk. Dan ini menggambarkan kegembiraan. Faham tak? Ini orang kita sekarang ini tidak dapat langsir itu saja, mau raya saja, dia mengamuk sampai bercerai-cerai. Kalau tidak percaya, setiap kali musim perayaan, penceraian meningkat tinggi, tahu tak? selalu begitu. Kenapa nak mau bercerai? Bergaduh, bergaduh kes langsir. Langsir, langsir, langsir. Ini apa panggil? Langsir kan? Langsir bergaduh kes ah uh, mau balik rumah uh, mana mau raya nak kis-kis macam itu saja Walid pernah ikut tahu tak Walid pernah ikut perbicaraan di mahkamah ah uh, bergaduhlah antara bergaduh yang Walid dengar kes yang Walid dengar itu ah uh, bergaduh uh, kes rumah mau balik mau pulang raya nah, itu antara yang Walid pernah dengar sampai mau bercerai-cerai nah ketika mau bercerai itu macam-macam ungkitnya begitu begini begitu begini Nah, keluar habis cerita. Nah, orang perempuan ini pun satu hal juga tahu kan? Sebab itu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam boleh cakap sudah ya. Rahsia tidak boleh disimpan kepada isteri. Yang namanya rahsia apapun. Nah, jangan disimpan kepada isteri kerana isteri dia boleh mengkhianat kita ketika dia bermusuh dengan kita. Betul ba. Hadis Nabi ini sangat betul. Bah. Aku lihat di mahkamah. Aku dengar saja si isteri menceritakan keburukan suaminya. Kan? Dia bilang kau suaminya begini, begitu, begini, begitu, begini. Sampai-sampai uh, -sampai, last kali suaminya tidak kuat untuk jadi seorang suami. habis semua yang dalam kain pun dicerita semua. Ya, itu orang perempuan. Nah, aku bukan mau cakap menghina orang perempuan. Kurang-kurangnya mereka beringat kan. Ha. Nah, begitu jadinya tahu tak? Masya Allah, si suami ini yang menanggung dia selama puluhan tahun. Macam mana maruahnya si suami itu? Kan? Okay. Allah, Allah. Jadi sebab itu kita mau menikah satu ke dua ke tiga ke kita perlu berhati-hati. Faham kami sih? Okey. <tuh> Terus. Sebaliknya mereka juga mampu untuk menyembunyikan kesedihan. Nah, bahkan orang beriman dan orang kerohanian itu. Ya. Yeah. Sebaliknya mereka, ai orang beriman dan orang kerohanian itu juga mampu untuk menyembunyikan kesedihan. Mereka mampu untuk membunyi, menyembunyikan kesedihan dan kesusahan antara mereka dengan Allah. Kenapa? Karena mereka melihat hubungan dengan Allah Swt itu lebih besar. Seperti yang disebut awal tadi ya, hubungan dengan Allah Swt itu lebih besar daripada segala apapun mereka melihat itu. Orang-orang kerohanian, orang beriman dan orang-orang kerohanian sekaligus ya. Mereka melihat hubungan dengan Allah SWT itu adalah sesuatu yang lebih besar. Lebih penting, lebih mulia, lebih perlu diutamakan. <coughs> berbanding dengan hal-hal yang lain. Ya kan? Faham tak? Nah, istri kaum ini, dia memelihat hubungan dengan Allah SWT itu lebih penting. Kalau dia menderhakai kau berarti dia menderhakai Allah Subhanahu Taala misalnya, ya kan? Nah, ketika dia tidak akan menderhakai kau. Alhamdulillah, kita masih ada ikan ikan masin bang Nizi. Kenapa bang perlu kalang kabut kalang kabut? Jaga solatmu. Nah, begitu dia pesan kepada kau, ya kan? Nah, kau ni kulihat muta akhir ni solat pun tidak jaga seperti tidak solat saja. Nah, dia cakap begitu kepada kau. Ya, isteri yang bagus ya. Nah, aku bukan tidak solat tapi aku tidak sempat. Kepala aku serabut ini fikir. Bang Mizi itu dunia saja. Hubungan dengan Allah lebih penting Bang Mizi. Ah, dia bilang kau begitu. Dia pegangnya tangan kau jom bang, kita solat dulu. Ah. Faham kan Mizi? Nah itulah isteri yang bagus itulah isteri yang yang ada hubungan dengan Allah SWT. Faham tak? Ini dia tumpang tui di atas tu. Nah, apa kita kelambut sembahyang-sembahyang, abang? Jomlah kita pergi dangdut dulu bang. Nah, ini macam mana, Mizi? Ha? Nah, macam mana anakku ini dia dia orang ini tidak pikir dangdut-dangdut mah. Paham sudah. Okey. <coughs> orang mukmin itu banyak bersedih. Orang mukmin pelaskan dia ai orang kerohanian. Ya, yeah? yang Walid maksudkan yang kita maksudkan di sini adalah mukmin yang cenderung kepada kerohanian. Okey. Orang mukmin, ai orang kerohanian itu banyak bersedih. Memang sedihnya banyak. Banyak berfikir. Ya, banyak bersedih, banyak berfikir, ada mungkin juga banyak menangis dan sedikit tertawa. Ini terkait dengan rentetan hadis Nabi yang pernah kita baca di dalam mana eh. Ya? di dalam mukasyafatul qulub gitu kan? orang mukmin kata Nabi sallam jika kamu tahu apa yang aku tahu nescaya sedikit masamu untuk tertawa banyak masamu untuk menangis nah itu antara hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang pernah kita baca di barangkali daripada hadis itulah untuk menggambarkan kepada kita orang mukmin orang mukmin yang kerohanian itu orang mukmin dan orang kerohanian itu banyak bersedih. Kenapa banyak bersedih? Karena mereka bersedih apa yang telah mereka lalui mungkin tidak baik, tidak bagus, kurang, tidak sempurna dalam hal berhubungan dengan Allah Subhanahu taala. Nah, ini keadaannya. Nah, jadi kita pun begitu juga kan keadaannya sebagai orang kerohanian. Nah, apa yang telah kita lalui, lara itu ini. Nah, itu sesuatu yang kita perlu sedihkan. Kenapa? Karena masa tidak akan berulang lagi sudah. Kan? Nah, itulah yang Walid gambarkan selalu. Umur Walid 54 tahun. Nah, mau patah balik untuk untuk masa-masa yang telah berlalu penuh dengan lara, penuh dengan itu, penuh dengan ini macam mana? Terlepas sudah. Faham enggak? Nah, teringat langsung Walid dengan dengan sumpahnya Allah Subhanahu wa taala wal asri demi masa. Nah, betapa Walid rugi. Rugi masa berarti rugi nyawa. Rugi nyawa berarti rugi umur. Betul? Kan? Rugi umur berarti rugi hayat, rugi kehidupan. Betul? Nah, aku ajar semua orang sudah itu. Nah, aku melalui hidup yang rugi. Aku melalui umur yang rugi. Aku melalui masa yang rugi. Aku melalui apa semua? Semua rugi, Pak. <tuh> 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 Faham kami, Zee? Nah. Sebab itu, Walid ingat-ingatkan saja. Jangan kita rugi, jangan kita rugi. Nah, yang rugi tetap rugi sudah. Kamu buat apa? Betul, Jol? Masa yang lepas kamu buat apa? Mau patah balik macam mana? Kan? <coughs> Berarti menanggung kerugian sudah. <coughs> ah, datang sudah penyakitnya. <coughs> Okey. Allah ya Allah. Nah itulah Itulah yang mempengaruhi si mukmin Selagaligus orang kerohanian <coughs> Sedih eh, Menyebabkan mereka banyak bersedih Tetapi tidak menampakkan di wajah mereka Wajah mereka nampak happy macam biasa saja Apa lagi? Banyak berfikir Apa yang mempengaruhi mereka banyak berfikir? Nah mereka banyak berfikir urusan akhirat daripada urusan dunia mereka banyak berfikir tentang bagaimana mau melalui hari akhirat. Mereka lebih banyak berfikir untuk melalui kepayahan-kepayahan <coughs> yang ada pada hari akhirat. Mereka kurang berfikir tentang kehidupan dunia. Kalau makan ikan masin pun masih boleh makan. Nah, mereka fikir begitu saja. Jika tidak ada lauk, masih ada lagi apa ya sayur-sayur hutan yang boleh dimakan. Jika tidak ada sayur-sayur hutan, masih ada kulit-kulit kayu yang boleh dimamak. Mungkin. Kan? Jika tidak ada semuanya itu, masih ada babi. Betul kan? Nah, dalam fiqah mengajar begitu. Man. Mengambil sekadar keperluan. Nah, sembelih elok-elok babi itu. Jangan kau pijak begitu saja. Nak kau kena sembelih lehernya putus. Betul. Kan? Kemudian kau ambil satu bahagian untuk kau makan. Untuk kau bergerak menyambung nyawa. Itu saja. Kau jangan hantam sampai sekor. Eh? itu dalam bab apa? Itu dalam bab darurah. kan? Eh? Dalam bab darurah itu. Ah, eh, tapi kesimpulannya masih ada. Masih ada. Masih ada. Masih ada. Masih ada. Yang kau boleh makan. Betul kan? Kenapa kau perlu bersedih? Nah, sebab itu kita kita putuskan tadi ya. Eh? orang-orang kerohanian, nah dia banyak berfikir tentang apa? Tentang akhirat nanti. Bagaimana dia mau melalui? Bagaimana dia mau berdepan? Ya, kalau kita bercakap akhirat itu lima perkara lazim ya. Macam mana mau melalui kebangkitan semula? Macam mana mau melalui perhimpunan di mahsyar? Macam mana mau melalui timbangan amal? Macam mana mau melalui siratul mustaqim? Benar macam mana mau berhadapan jika syurga, jika neraka misal, Itu yang difikirkan. Karena itu, kenapa? Karena kehidupan di akhirat itu selama-lamanya. Jadi difikirkan itu. Aku mau mengamuk pada suamiku buat apa? Aku mau marah-marah suamiku buat apa? Nanti neraka aku berdosa aku misalnya kan? Kan hanya kerana lauk ikan masin saja. Jangan mengamuk bang. Kita ini Sebulan sudah asyik makan ikan masin saja. Nah itu istrinya si rantau. Dan asyik makan ikan masin saja. Nanti kita kena darah tinggi bang. Cukuplah cakap itu betul kan? Cakap itu cukup rantau. Dia cakap dengan kau, istri kau cakap, cakap itu cukup sudah. Bagus dia itu. Nanti kita kena darah tinggi bang. Nah rantau pun fikir betul juga ya. Jadi dia ambil ikan masin itu direndam supaya kurang masin. Okay? Hmm. Jadi insyaAllah tidak kena darah tinggi yang ah gitu. <tik> nah Allah menyatakan begitu dunia ini mainan saja dengan innamal hayatud dunya illa la'ibun wa Dunia ini hanyalah permainan senda gurau. Kita boleh memahami ayat ini secara positif ataupun negatif. Walik faham secara positif saja. Nah kita senda guraukan Kita jadikan itu sebagai satu senda gurau hidup dunia kan? Ha, nah, itulah. Okey. Banyak menangis. Nah, apa yang mempengaruhi banyak menangis mungkin dia terkenang salah silapnya, dosanya dan sebagainya. Sehingga ruang-ruang waktu, ruang-ruang nyawa, ruang-ruang hidup sudah di apa ya, sudah yang telah berlalu itu kosong, lara, maksiat dan sebagainya. Nah, itu menyebabkan dia menangis. Terkenang saja dosa. Kan? Masa di peningau itu ajak awek pergi tengok wayang bah. Lari ikut belakang saja. Lalu ikut belakang bukit sana buat Mau lalu depan takut jumpa dengan ayah, mamak semua. Mungkin begitu kami. Contoh saja Mizi. kan? Bawa awek tengok wayang. wayang. Tengok wayang saja pun satu hal. Pegang-pegang tangan awek lagi. Kononnya cinta sejati kan? Macam mana Jul? Betul ke aku punya anda yang itu Jul? Ajak awak naik belakang EX5. Awak itu mula-mula duduk jauh. Kau tarik dia supaya dekat kau. Dia dekat rapat badan dengan kau. Kau pegang tangan dia supaya peluk pinggang kau. Kau wili-wili sikit. Kau break-break mengejut begitu. Itu pengalaman rantau juga lah. <laughs> Adakah begitu rantau? Adakah? Mungkin begitu lah. Tiada ya? Nah, aku contohkan saja apa. Kalau mungkin begitu kan. Allah ya Allah. Dan jadi bila terkenang semua itu rasa sedih saja kan? Rasa menangis, rasa sedih, menangis saja. Terkenang salah, terkenang silap, terkenang dosa dan sebagainya. Ana itulah mukmin yang orang kerohanian. Perbezaan itu yang perlu dilihat, okey? Nah, dan sedikit tertawa. Nah, kalau dia sudah banyak menangis, tertawanya sedikit kan? Tertawanya mungkin sedikit lah. Tidak tidak ada masa yang banyak untuk seronok seronok, tidak ada masa yang banyak untuk happy happy, ya kan? Allah masya Allah. Tapi masanya banyak untuk apa? Masanya banyak untuk mengenang akhiratnya. Masanya banyak untuk memikirkan urusannya dengan Allah SWT. Itu istilah yang kita gunakan. Ya, memikirkan urusan dengan Allah, memikirkan, memikirkan, urusan dengan agama, memikirkan urusan, nah memikirkan urusan dengan Allah itu meliputi akhirat sudah. Hmm. <coughs> Karena itulah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, لا راحة لمؤمن غير لقاء ربه عز وجل. Terkait dengan hal ini, terkait terkait dengan orang mukmin, orang kerohanian, Eh, banyak bersedih, banyak berfikir, banyak menangis, sedikit tertawa. Rasulullah SAW bersabda, tiada kegembiraan bagi orang yang beriman. Tiada kegembiraan. Tidak, tiada dengan makna tidak ada. Itu pemaknaan alil-alil hadis ya. Tiada dengan makna tidak ada kegembiraan bagi orang yang beriman. Kecuali bertemu dengan Tuhan Azza wa Jalla maksud bertemu ada dua bentuk pertemuan yang di yang di apa ya yang disepakati oleh para ahli hadis terkait dengan hal ini. Pertama, bertemu dengan makna Allah menerima diri kita di dunia. Yang pertama. Kedua, dengan makna Allah menerima kita di hari akhirat kelak sebagai hamba yang selamat dan diselamatkan. Itu terkait dengan firman Allah. Al yauma la yanfa'u malum wa la banun illa man atallaha biqalbin salim. Nah jadi dua. Jadi kita melihat kepada hadis ini ya. Tidak ada kegembiraan bagi orang yang beriman. Kecuali bertemu Ai Allah menerimanya. Allah menerima dirinya di dunia. Dan uh, Allah menerima. Apa tadi? Nah Allah menerimanya di hari akhirat dengan selamat. Dan menyelamatkan itu. Uh, kemudian di sini dengan Tuhan Allah Azza wa Jalla. Pemaknaan itu tadi terpakai. Nah, jadi kalau kita berdasarkan kepada Al-Quran pun sama saja Pak. Quran surah Al-Kahf ayat 110. Nah, itu tentang Allah menerima kita di dunia. Kahf 110, betul. Nah, Quran surah Al-Nisa ayat berapa? Ha? Ayat 48, An-Nisa ayat 48. Nah, itu berkenaan dengan Allah menerima kita di hari akhirat. Nah jelas itu. Jadi kedua-dua dalil itu menunjukkan kepada kita bahawa <coughs> bertemu bertemu ataupun dengan makna lain Allah menerima kita di dunia dan di akhirat. Nah itulah kegembiraan bagi orang mukmin dan orang kerohanian. Ya. Orang mukmin dan orang kerohanian itulah kegembiraannya. Dan orang mukmin sangat takut, sangat bimbang, sangat bersedih jika Allah tidak menerimanya di dunia apalagi di hari akhirat akhiratlah masyaallah tabarakallah mudah-mudahan kita termasuk orang yang begitu kan nah kalau walid sekalipun sisa-sisa umur itu ada sikit walid mau begitu juga pak. dulu ku tidak fikir sekarang baru ku fikir bah. malam ini baru ku tak fikir masyaallah ha nah jadi kepada kamu orang-orang yang masih muda-muda jangan tidak berfikir bah. ha Guna kata musonif orang mukmin itu menutupi kesusahannya dengan kegembiraannya. Orang mukmin itu orang mukmin dan aikan, mukmin dan orang kerohanian. Orang mukmin dan kerohanian, nah, begitu. Nah, terserah supaya kita faham saja. Orang mukmin dan kerohanian itu menutupi kesusahannya dengan kegembiraan. Menutupi Nah dia dia apa ya menutup kesusahan dengan ke, kesusahan kesedihan apa saja ditutup dengan kegembiraannya. Nah apakah ini bermaksud dibuat-buat? Satu hal yang kita perlu kita perlu kaji sikit ya. Apakah orang mukmin ataupun orang kerohanian itu hanya uh, apa ya berpura-pura seolah-olahnya begitu. Buat-buat gembira padahal dia berduka. Bukan mah. Dia berdasarkan kepada pengaruh yang boleh sebutkan tadi. Kalau hubungan dengan Allah lebih mempengaruhinya, yang lain-lain itu menjadi kecil saja. Itu kan? Hubungan dengan Allah subhanahu wa ta'ala mempengaruhi rasa dan perasaannya. Nah, yang lain-lain itu suka kah, duka kah, apa kah, menjadi hal yang kecil saja. Macam kita juga. Hubungan dengan Allah subhanahu wa ta'ala mempengaruhi kita. Sekalipun malam ini ada pasar malam, ada fanfare, ada pesta, ada apa pun kita tidak peduli kan? Ah betul lah. Kita lebih lebih utamakan kita mau belajar, mau mengaji. Malam ini hari Sabtu malam Ahad kita mengaji Fathur Rabbani. Nah tiba-tiba orang hantar kad kepada kita malam ni ada parti. Bakar kambing, bakar gajah, bakar macam-macam. Nah, kita tetap mau mengaji lah. Betul kan? Faham betul? Nah, itu kita. Boleh tidak tahu di luar sana macam mana. Betul kan? Nah, kalau walid pun macam di luar sana pun tidak tahu juga lah, like, macam mana. Tapi hal-hal itu pernah berlaku. Pernah berlaku pada walid. Tuang lah, like, tidak pergi mengajar lah. Like. Alasannya, jiran sebelah panggil kenduri. Tapi alasan itu boleh diterima juga lah. Like. Kenduri jiran sebelah. <tabi> Tapi contoh-contoh itu menjadi teladan. Ya, walid sebut tadi supaya kita melihat melihat dan menjadi teladan. Ada kalanya hal-hal yang remeh temeh itu kita besarkan. Ya, kita meninggalkan hal yang lebih penting misalnya. Nah, ini ini termasuk dalam hal-hal hal ibadah kita. Solat itu hal besar. Tapi kita masih lagi boleh melihatkan melihat solat itu adalah perkara kecil dan kita menjadikan hal-hal yang lain lebih besar misalnya. Ini contoh. Okey. Secara tegasnya kata Musonif orang mumin itu sentiasa bersikap dinamik hendaknya dalam mencari keperluan hidupnya bersikap dinamik nah, dinamik ini apa ya dinamik ini kalau kita mudahkan bahasa pro lah profesional lah right? dinamik bolehkah kita sebut profesional. Kerana profes ini bidang sebenarnya perkataan pro-profes itu bidang dia uh, uh, Abuya profes dalam profesional dalam bidang uh, psikologi konseling, uh, misalnya itu bidang. Jadi dinamik dinamik ini tidak fikir ya cari perkataan yang sesuai apa dinamik ya? <tuh> ha? dinamik. Ha? Apa dia? Flexibility. Fleksibel. Orang putih juga. Nak cari perkataan hak Melayu hak bagi mudah anak-anak ni nak faham ni. Mimi mana pula dia cakap orang putih. Ini dia balik fleksibel, fleksibel dalam kampung dia, penin orang kampung dia. Apa dia? Mudah. Terbuka, ya. Dia? Ha? Dinamik itu. Maknanya boleh boleh ha, boleh berkembang. Ha, itu boleh guna sabar. kan? Ha? Jadi orang mukmin itu sentiasa bersikap dinamik dalam mencari keperluan hidupnya. Bermaksud boleh mengadaptasi keadaan. kan? Ha? Ha, itu secara pencerahan ya. Bukan makna dinamik. Makna dinamik itu panjang cerita dia. Fleksibel. Boleh berdepan dengan apapun. Itu makna dinamik. Tetapi kita lebih mengkhususkan supaya terkait dengan isu yang sedang kita bincangkan, isu kerohanian ini. Nah, orang mukmin boleh mengadaptasi. Ah, ha, mengadaptasi pula istilahnya. Ah, ha, menyesuaikan. Walid ini maklumlah beranak di sungai Tim, London sana. Musim sejuk pula itu beranak tokak. Ha, jadi cakap orang putih saja apa? Ha. Menyesuaikan. Ya. Orang mukmin ini. Hmm. orang mukmin dan orang kerohanian. Orang mukmin ai kerohanian itu sentiasa bersikap dinamik. Nah, jadi zabitkannya. ya. Menyesuaikan diri dalam mencari keperluan hidupnya. Hmm, itu. Jadi dia tidak dia tidak apa ya dia tidak perlu Oh dia tidak dia datang ke pondok ini dia, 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 susah hati sebab dia dulu pencara. Jadi dia susah hati duduk dalam pondok ini dia mau buat macam mana? Duduk terkongkong begini, nah, dia susah hati. Bila dia susah hati dia jadi semak. Faham tak? Kalau dia tidak kalau dia tidak susah hati dia dia menyesuaikan diri dengan dia duduk dalam pondok ini sekalipun dia duduk dulu elit begitu begini begitu begini. Nah dia dia belajar menyesuaikan diri. Oh orang di pondok ini tidak jogging ya. Uh, kalau jogging pun dalam rumahnya saja. Dia tidak akan pakai seluar-seluar yang fik-fik nampak jubulnya itu punggungnya bergedi-gedi. Nah, dia pun begitu juga, Pak. Dan dia akan tidak akan masalah, kan? Betul, Pak. Ini dia datang, dia benar mau jogging macam itu macam itu. Nah, timbul apa masalah? enggak? Hmm, nah itulah maksud menyesuaikan diri tadi. Ah, paham enggak? Nah, atul pun kau datang sini bukan sesuai dengan sini kan. Nanti kau pulang sana, aku pun tidak tahu kau punya kesesuaian dengan sana macam mana. Yang penting kau jaga orat kau. Nah, itu. Faham tak? Nah, jangan kau pulang sana nanti kau pun tarik kau punya rambut ala-ala Jennifer Lopez. Ha? Jangan batul. Itu bukan menyesuaikan diri. Itu men merosakkan diri. Tahu tak? <laughs> Okey, Pak. Itulah dinamik. Jadi, orang mukmin setara tegasnya orang mukmin ai orang kerohanian itu sentiasa bersikap dinamik dalam mencari keperluan hidupnya jadi tidak ada masalah kalau kita tidak ada ya, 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 kita habis beras kah beras habis sudah kalau kita habis beras kita ada ubi kayu Itu dinamik kan? nah kalau kita habis segala lauk kambing ayam semua habis nah kita kita tangkap ayam hutan bawah ini banyak ayam hutan Ah, itu itu dinamik itu. Faham tak? Nah habis semua, semua habis sudah, tidak ada sudah. Nah kita makan pucuk durian. Ah, dinamik itu contoh ya, contoh. Ha, ah, faham tak? Boleh faham tak Jul? Nah itulah yang dimaksudkan dengan dinamik tadi, ya, ataupun kita terjemahkan dengan uh, menyesuaikan diri dalam mencari keperluan hidup. Betul kan? Nah, nanti kau jangan susah hati, aku tidak belajar jadi tidak belajar buat apa nama ini mau buat kerja apa nanti. Kau jangan jangan pikir itu, Pak. Kau utamakan hubungan dengan Allah, pengajian ini, ini hubungan dengan Allah. Kemudian di samping itu kau belajar untuk hidup misalnya. Kau belajar jadi tukang, kau belajar jadi apa kau mau belajar. Sikit hari lagi kau mau ajar buat apa pula, ya. Ha. Nah, macam-macam boleh belajar bagi kita. Kita ada bahagian udang, kita ada bahagian ikan, kita ada bahagian macam-macam bahagian ada Jod. Tahu tak? Nah, bahagian mau mengayat-ngayat isteri macam mana? Abu orangnya. Kau belajar bahawa ayat-ayat dia. Ayat dia itu kalau rebah bahawa orang perempuan kalau dengar kau tahu kan. Bukan jampi-jampi wah, -jampi, bukan mah. Kau jangan mengarut ya. Jangan tahyul jul. Kan? Ayatnya itu saja. Ha. Faham jul? Nah, kau tanya buaya itu. Kau jangan tanya ulit. Ayat Walid jampi banyak kali sudah tidak rebah. Okey. Sementara batinnya. Sementara batinnya. Batinnya air rohaniahnya. Nah, ini sisi istilah ya. Sementara batinnya air rohaniahnya sentiasa bertafakur kepada Allah. Nah dia dia mengadaptasi. Orang mukmin yang ahli kerohanian itu dia mengadaptasi dengan mencari keperluan hidupnya. Dia boleh adaptasi, dia boleh menyesuaikan diri dalam mencari keperluan hidupnya. Berarti di situ tidak ada permasalahan apapun. Sementara batinnya, sementara batinnya, air rohaniahnya sentiasa bertafakur. Nah, kalau kita ambil mudah, ambil faham, bertafakur itu adalah adalah berhubungan dengan Allah SWT, itu lebih mudah. Ya, batinnya air rohaniahnya sentiasa bertafakur kepada Allah, berfikir, berhubungan. <coughs> <laughs> makna bertafakur itu adalah berfikir <coughs> ya berhubungan dengan Allah Subhanahu taala itu makna mudah jadi rohaniannya sentiasa berhubung dengan Allah dan dan dia mencari keperluan hidup dengan mengadaptasi paham ini macam balik cerita tadi apa kalau isteri kita begitu katakan isteri Mizi begitu isteri rantau begitu isteri Jul begitu kau tidak akan ada kesusahan bah dalam hal isteri itu ini kan? Ini makan ikan masin saja dia mengamuk-ngamuk kau. Di mana? Dia mau makan KFC. Kau mampu bagi ikan masin saja. Dia mengamuk. Kenapa? Karena dia tidak dia tidak dapat mengadaptasi. Dia tidak dapat menyesuaikan diri. Faham enggak? <coughs> Jadi sementara batinnya sentiasa bertafakur kepada Allah zahiriahnya, zahiriahnya, ai jasmaniahnya. Zahiriahnya untuk keluarganya. Zahiriah untuk keluarga atau orang-orang yang di bawah tanggungjawabnya. Kan? Zahiriah berarti jasmaniahnya. Tindak zahiriah berarti tindak tanduk jasmaniahnya. Ha begitu. Jadi bekerja kah, mencari duit kah, mencari makanan kah, apa saja. Nah untuk keluarganya ai orang-orang yang di bawah taklifnya di bawah tanggungjawabnya sementara batiniahnya sementara batiniahnya ai rohaniahnya adalah untuk Tuhan Allah masyaallah tabarakallah ya kan zahir anggota-anggota jasmani kita ini untuk menunaikan tanggungjawab menunaikan taklif kepada orang-orang yang dipertanggungjawabkan <coughs> ditaklifkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sementara batin rohani hanya berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah tabarakallah. adalah untuk disebut untuk. Nah, perkataan untuk itu menggambarkan hubungan batinnya hanya sentiasa berhubungan dengan Allah. Rasa dan perasaannya sentiasa berhubungan dengan Allah. Hatinya sentiasa berhubungan dengan Allah. Nah begitu. Kalau kau menjadi istri pun sama saja. Jangan ya Jasmaniamu untuk berkhidmat kepada suamimu. Berkhidmat kepada anak-anakmu. menunaikan tanggungjawab-tanggungjawab jasmaniamu. Sedangkan batinmu, rohaniamu tetap berhubungan dengan Allah. Tetap untuk Allah. Kepada Allah. Bagi Allah. Nah itulah yang nanti menjadikan lillahi rabbil alamin lillahi rabbil alamin lillahi rabbil alamin apapun jelas ya <coughs> Kemudian katanya tidak dibukakannya rahsia hatinya kepada ahli keluarganya nah bagi ahli kerohanian itu yang batinnya sentiasa berhubung dengan Allah rohannya hanya sentiasa berhubung dengan Allah untuk Allah bagi Allah tidak dibukakannya rahsia hatinya kepada ahli keluarganya maksudnya dia menyembunyikan sebab apa sebab rohaniah ini akan berkembang ini Walid cakap sudah di awal-awal pengajian kita rohaniah kita akan berkembang akan sentiasa berkembang berkembang dan berkembang dan di situ Allah Subhanahu wa taala menzahirkan sir alami dan sir nafsi ingat ya Jadi, hal ini adakalanya perlu menjadi rahsia. Perlu disimpan. Jangan kita dedah, buka-buka cerita begitu. Faham tak? Ha. Tidak dibukakannya, rahsia hatinya kepada ahli keluarganya. Maksudnya, dia tidak mendedahkan sewenang-wenangnya uh, sir alami dan sir nafsi yang dibukakan oleh Allah SWT uh, pada rohanianya. Ya, melainkan untuk pengajaran. Okey. Jadi tidak dibukakan rahsia hatinya kepada ahli keluarganya, anak-anaknya, jiran tetangganya, pembantunya, maupun kepada siapa jua pun daripada makhluk Ilahi. Nah, nah, ini terkait dengan apa? Terkait dengan Allah membuka rahsia-rahsia rohaninya rahsia untuk orang yang Allah mau mengangkat, mengangkat kedudukannya di sisi Allah. Tidak sama. Orang ini Allah buka rahsia rohaniahnya begini. Orang ini Allah buka rahsia rohaniahnya begini tidak sama di antara satu sama lain. Nah itu gambaran tentang apa ya tentang uh, maha hebatnya Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tidak sama. Yang penting kita faham Allah Subhanahu Wa Taala akan buka rohaniah istilahnya nanti ma'rifah ya. Istilahnya nanti musyahadah, ma'rifah, musyahadah, mukasyafah, mahabbah. Itu istilahnya. Walid menggunakan istilah Allah buka saja. Allah akan buka rohaniah kita sedikit demi sedikit sehingga kita sampai kepada memahami hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Sehingga implikasinya kesannya kita akan merasakan tidak ada lebih hebat, tidak ada lebih indah, tidak ada lebih bagus, tidak ada lebih baik melainkan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah itu. Itulah yang dirasakan oleh sahabat-sahabat Nabi. Itulah yang dirasakan oleh para ashabiyah di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu mereka tidak mengkritik suami mereka. Sebab itu mereka tidak mengamuk begitu begini. Sebab itu mereka berakhlak dengan akhlak Al-Quran Al Azim. Faham tak? Nah. Sebab itulah mereka layak digelar radhiyallahu anhum wa radhuan. Okey. selalu terngiang selalu terngiang di telinganya sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, orang-orang yang Allah buka kerohaniannya Orang-orang yang Allah buka dengan ma'rifah, musyahadah, mukasyafah, ma mahabbah yang kita sebutkan tadi. Ya, selalu terngiang di telinganya. Sabda Rasulullah SAW yang berbunyi. Selalu terngiang dengan maksud dia sentiasa mengingati. Ya. Sabda Nabi SAW. Apa sabdanya? Istainu ala umurikum bil kitman. Mintalah pertolongan atas semua urusanmu dengan cara tersembunyi. Jadi mintalah pertolongan pertolongan mintalah pertolongan air kepada Allah ya mintalah pertolongan air kepada Allah atas semua urusanmu atas semua urusanmu rohaniah dan jasmaniah dunia dan akhirat dengan cara tersembunyi dengan diam-diam tidak perlu kau cakap sana cakap sini seolah ya, seolahnya begitu jadi dengan sebab itu ah kaum keluarganya tidak tahu apa yang dia apa yang dirasakan dalam rohaniahnya melainkan untuk membantu mereka mengajar mereka anak-anaknya jiran-jirannya tetangganya siapapun <coughs> tidak tahu apa yang ada di dalam hatinya apa yang ada di dalam batinnya kan sedangkan batinnya sudah dibuka oleh Allah Subhanahu taala untuk menanggap untuk menanggap sir alami dan sir nafsi secara sempurna Jelas ya? Nah, jadi ini tidak sama. Pak. Tidak sama setiap orang. Okey. Kemudian kata Musanif. Ia sentiasa menyembunyikan apa-apa yang berlaku ke atasnya. Ayat ini boleh kasih habis ya. Ia sentiasa. Ia ai si mukmin orang kerohanian itu. Ia ai mereka. Perkataannya sama saja sentiasa menyembunyikan apa-apa yang berlaku ke atasnya dia akan sentiasa menyembunyikan apa-apa yang berlaku ke atasnya dengan maksud yang kita sebutkan tadi apa yang Allah buka kepadanya apa yang Allah Subhanahu taala buka kepadanya yang disebut sebagai sir alami dan sir nafsi itu kenapa ya kerana tidak semua orang boleh faham tidak semua orang boleh menanggap keadaan-keadaan kerohanian Itu. Jika ada sesuatu yang mendesaknya atau mulutnya telah sempurna dengan suatu kalimah maka ia mengalihkan permasalahan yang sedang dihadapinya itu dengan menggantinya menutupi apa yang nyata daripadanya dan mengemukakan alasan terhadap apa yang nampak daripadanya. Okey. Ini bahasanya uh, <tuh> jika sesuatu ada sesuatu yang mendesaknya misalnya batinnya atau rasa dan perasaannya atau, atau hatinya mendesak terhadap sesuatu atau mulutnya telah sempurna dengan suatu kalimat nah, maksudnya apa? maksudnya dia akan mengungkapkan apa yang ada di dalam dalam rohaniahnya, dalam batinnya dengan kalimat Astaghfirullah misalnya faham tak? InsyaAllah MasyaAllah Tabarakallah La hawla wa la quwwata illa billah Nah, dia akan mengungkapkan dalam bentuk-bentuk zikrullah. Nah itu maksudnya. Atau mulutnya telah sempurna dengan suatu kalimah. Ha nah, itu. Ya. Ah. <coughs> hmm. Boleh fahamkah? Boleh fahamkah? Boleh fahamkah kaulina? Kau tidak kau tidak dapat menceritakan apa yang ada di dalam batin kau di dalam hati kau. Ya, kenapa kau tidak dapat menceritakan? Kerana orang yang kau berdepan mungkin tidak memahami apa yang kau mau cerita. Faham tak? Kan? Itu terkait sir alami dan sir nafsi. Maka ketika itu apa yang akan keluar daripada mulutmu? Sama ada astaghfirullah, sama ada masyaAllah, sama ada apapun zikrullah termasuk la wa quwata illa azim. Itulah sifatnya orang kerohanian. Faham tak? Kan? Jelas ya? Nah kalau orang bukan kerohanian, celaka betul lah, kurang ajar betul lah, itulah inilah makian-makian dan sebagainya. Tapi orang kerohanian kalimat itu yang keluar dari mulutnya, paham tak? Jelas ya. Yeah? Boleh nampak tak? Nah itu tahap-tahap nanti berkembang. Ini dasar saja dulu. Walid eh, Musonih bercakap tentang perkembangan orang-orang kerohanian langsung tidak langsung. <coughs> Okey. Maka ia mengalihkan permasalahan yang sedang dihadapinya itu dengan menggantikannya. Jadi maksudnya, dia menggantikan permasalahan yang sedang dihadapi. Terkait batinnya hanya itu tadi dengan Astaghfirullah. Dengan Masya Allah. Dengan La Hawla wa La Quwata Illa Billah. Dengan Zikrullah secara umum. Faham kan? Nah. Jadi kalau dulu mulut celaka, haram, itu, ini. Kalau orang sabar itu apa? Maki-makinya apa? Ha? Panjang. Kau bagi buat sikit apa contohnya? Ha? Maki-maki apa? Aku pun tidak tahu. Ha? Nah, maki-maki itu kalau dulu pulut penuh dengan itu. Nah, ketika dia menjadi orang kerohanian, apalagi Allah membuka kepadanya sir alami dan sir nafsi, mulutnya tidak akan mengeluarkan perkataan-perkataan yang buruk seperti itu. Fahamkah? Hatinya tidak akan menghamburkan rasa-rasa yang buruk seperti itu. Sebaliknya hatinya penuh dengan astaghfirullah. Hatinya penuh dengan bismillah. Hatinya penuh dengan zikrullah-zikrullah yang berbagai. Faham ke? No. Sesuai dengan sesuai dengan rasa dan perasaan yang dia sedang berdepan. Faham ke? Nah, itu. Nah, Walid pernah berjumpa dengan orang macam ini. Tahu? Kalau kita memperhati dia, kita nampak macam ada kepayahan. Tapi dia tidak pernah mengakui kepayahan. Kalau nampak, mesti ada sesuatu. Tapi dia tidak pernah mengakuinya. Tapi perkataan-perkataan dia itu boleh memberi faham kepada kita. Dia sedang menghadapi sesuatu. Sesuai dengan dirinya, sesuai dengan rohaniah. Faham kah? Nah, cakap-cakap dia saja, kita bersemang dengan dia saja. La hawla wa la quwata illa billah. La hawla wa la quwata illa billah. Penuh dengan sebutan la haula wala quwata illa billah yang kita sebutkan tadi sebagai zikir. Bahkan itulah yang menjadi gambaran rohaniahnya dan jasmaniahnya. Faham enggak? Nah itu. Masya-Allah. Itulah orang yang bagus kan? Itulah orang yang baik. itulah orang-orang kerohanian. Jangan kita pun nanti mendakwa orang kerohanian tapi sembang saja, merapu saja. Kan? Okey, terus tiada tidak dibukakan rahsia hatinya kepada ahli keluarganya, jiran-jirannya, tetangganya, pembantunya maupun eh silap sudah. Uh, maka ia mengalihkan permasalahan yang sedang dihadapinya itu dengan menggantinya. Bagaimana dia ganti? Dengan zikrullah. Ya, kan? Menutupi apa yang nyata daripadanya dan mengemukakan alasan. Dia akan tutup apa yang nyata. Apa yang nyata artinya apa yang kelihatan. Dia akan tutup lah. Contoh oleh cerita orang tadi. Ketika oleh nampak padanya macam ada sesuatu. Dia ni macam ada masalah, ada sesuatu masalah. Nah dia tutup saja. Bagaimana dia tutup? Dan mengemukakan alasan alasan, alasan terhadap apa jua yang nampak daripadanya. Dia mengemukakan alasan lain. Allah mengujiku katanya. Nampakkah? Allah menguji keluarga ku. Allah menguji anak-anakku. Itu alasan yang diberikan. Faham tak? Jadi apabila dia memahami bahwa bahwa apa yang dihadapinya itu Allah menguji, nah langsung tidak langsung itu menghubungkan dia dengan Allah kan? Jelas ya? Hmm. Nanti Mizi kau berdepan dengan keadaan seperti itu misalnya, ya. kau pun sebut bahasa barai ya, yang Allah menguji kita. Nah kalau dia pun orang beriman dan termasuk ahli orang kerohanian, rohani hanya pun berhubung dan dia akan cool senang menerimanya tahu tapi kalau dia bukan nanti dia memberontak apa? Ha, itu jam kau asyik-asyik Tuhan Tuhan pun suruh kerja apa? pergi bah, beli nombor rekor itu yang mimpi semalam itu bilang Bagaimana boleh, no, boleh nombor rekor ini haram itu pun termasuk ikhtiar bilangnya kau pun pergi beli nombor rekor 5691 esok keluar apa ha, jangan kau mimpi kau cuba menulis saja itu. Faham tak Mizi? Faham tak? No. Mudah-mudahan Allah melimpahkan kepada kita ini. Ya. Sekarang mulut kita pun masih jahat lagi. Nah, jahatnya mulut kita disebabkan rohaniah kita belum sampai kepada apa? Ya? Belum sampai kepada Allah membukakan. Allah membuka, ya. Allah membuka sir alami dan sir nafsi itu. Jika sampai kepada Allah membuka sir alami dan sir nafsi itu, kata para ulama hati kita akan penuh dengan taajub. Ya, hati kita apabila Allah membuka sir alami sir nafsi, hati kita akan penuh dengan taajub. Taajub ini bahasa Arab asal, bahasa Melayu itu apa? Ha? Hairan. Ha. Ya, hati kita akan penuh dengan kehairanan. Bukan? Hairan, kehairanan saja. Bukan kerhainan yang gila, tapi kehairanan yang bermesra begitu. Faham tak? Dengan apa yang dibukakan oleh Allah SWT kepada kita. Nah, ketika kita kehairanan ataupun ta'jub itulah terlontar dari para mulut kita. Masya Allah. Terlontar dari para mulut kita. Tabarakallah. Terlontar dari para mulut kita. Innalillahi wa inna ilaihi raja'un dan sebagainya. Faham tak? Nah, bukan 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 cakap kosong, cakap yang ada intinya bersumber daripada rasa dan perasaan kita yang berhubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tak? Nah, macam itu boleh contohkan kepada Mizi tadi. Nah, ketika dia susah, tidak ada itu, tidak ada ini. Nah, isterinya tetap Alhamdulillah. Dengan anaknya pun tetap Alhamdulillah. Baru betul kan? Kenapa? Kenapa itu berlaku? Karena isterinya nampak Allah bukakan begitu. Isteri anaknya nampak Allah bukakan begitu. Berserta dengan Mizi nampak Allah bukakan begitu. <tuh> Jadi di sini kita bincangkan tadi kenapa disebutkan tidak menceritakan kepada anak, tidak menceritakan kepada isteri, tidak menceritakan kepada kawan rakan dan sebagainya. Kenapa? Kerana rohani tidak menuntut kita cerita. Rohani ya, tidak menuntut kita bercerita. Faham kan? Nah, tidak menuntut. Bah. Ketika kau mengeluarkan menjadi cerita, nah itu isunya jasmania sudah. Rohaniah tidak menuntut itu. Rohaniah, komunikasi rohaniyah menuntut faham antara satu sama lain. Bagaimana? Nah itu urusan Allah subhanahu wa ta'ala. Faham kan, Mizi? Hmm. Jelas ya? Mudah-mudahan Allah memberi kita ilmu pengetahuan. Kita berhenti di situ, kemudian kata, musannif wahai hamba, Wallahu alamu biswabi au kamakal. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على شرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم افتح لنا فتح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين اللهم اهدنا صراطك المستقيم صراط الذين انعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التاويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التاويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التاويل, التأويل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم